sahabat-sahabat KPR channel semua. Okey, bertemu lagi kita pada episod kali ni. Hari ni Amy lawan game 20K di Pantai Senok. Ini game pantai, sahabat. Game Pantai Senok, game 20K. Hari ni 2023. Pantai Senok tempat hari ni. Oh, hari ni ombak angin kuat, ombak gulung-gulung. Tapi alhamdulillah peserta ramai. Oh, peserta ramai hari ni, meriah-meriah. Amy ni last border key eh. Ni last border key. Peserta alhamdulillah ramai. Boleh tahan, boleh tahan. Cuaca ni lah, angin kuat, ombak bergulung-gulung. Tapi lawan tetap lawan. Ni lah. Kita berkenalan dengan sahabat-sahabat kita dulu. Ni orang kita, buat kita ni, nama dia So. So, sepatut orang kata So. Terbaik. Ni So, ni orang kita lagi ni. Assalamualaikum. Selamat pagi-pagi. Minta-minta berjaya orang kita hari ni. Ni ada tu? Ada rasa-rasa lah sikit. Boleh lah. Kita ni, ni orang kita kat ni. Tempat lah kan ni. Kita ada sebelah orang kita, saya tempat. Ni orang kita kat ni. Assalamualaikum. Pakai mari berlakon dah game 20K di Pantai Senok ni. Ni YouTube kelah ni. Kita pergi lagi. Di, buat apa ni? Upeh. Nak juga? Masuk. Okey. Tak ada sahur, gulung-gulung ni ombak. Ni sahabat-sahabat kita belakang ni, geng-geng kita belakang. Apa sahabat pun ada. Mi, demo kena masuk. InsyaAllah. Harap-harap boleh rezeki hari ni dah. Ni pokok kita belakang tu. Maaf. Ni depan usia ni sahabat. Usia bakal tu. Ni. Padak. Alhamdulillah lah. Okey, harap-harap Amy ada rezeki lah game hari ni. Game dalam monsun ni. Dah lama tak buat ni game 20K di Kelantan ni. Game besar macam ni. Ni pembukaan. Pembukaan tirai 2024. Game 20K. Harap-harap rezeki sahabat. Nanti kita sambung lagi. Terbaik. Okey sahabat, game dah mula. Tunggu jauh. Allahu Akbar, kena yo. Nanti lo. Okey, sahabat. Game dah mula. Ni last border kiri. Ramai juga orang. Boleh ke ke? Angoh. Oh, minyak tu. Kau dikai. Bang minyak. Balai.
beginilah suasana game hari ni. Boleh tak tu? B, tengok B. Mana? Orang butuh ke benda ni? Tak ada orang arah ni. Oh, oh butuh ni. Butuh ni. Tak ada ni. Dah tak ada orang. Okay. Oh, tak ada lah. Atas lah tak. Haa, macam ni lah kawan. Macam ni lah. Belik-belik tu biasa. Oi, nak hujan pula dah, nak hujan pula nak gelak tu. Alik laut dah gelak. Ah, bila hak Amin nak makan ni? Ah, suasana dia gini. Amin tak boleh lagi hari ni. Amin tak boleh ikan lagi ni. Paling ngarah lagi ni. Ha, ni suasana. Oh, meriah hari ni. Ramai orang hari ni. Lekat lah. Ha, monsoon. Game monsoon kat. Meriah molek. Meriah molek. Meriah molek. Halus-halus. Maya. Yeah.
bergulung-gulung, ais tak pasang ni, ais tak pasang. Belah ni, main belah ni, main belah ni. Atas ni ni, kanan, kanan ni. Pulutai, pulutai ni pulutai. Sembah ni. Pagi ya. Pang, pang, pang ya, pang ya. Slap-slap besar ni pak, motor ni. Ni bawa apa dia? Bawa apa dia? Akak bawa ni apa dia? Ni apa dia? Apa dia? Waktu, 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 waktu. Ah, mai. Oh, tukar. Tak apalah, tukar pun PT. Haa, saya tukar. Haa, kalah-kalah. Haa, tukar sahabat. Tukar, tukar. Oh, tukar PT. Tukar, tukar sahabat. Tali kawan tu. Haa. Tali lah. Habis tali lah. Haa, eh. Mak. Tukar pun tak apa PT lah. Okey, masa lagi setengah jam sahabat. Oh, gelap molek alik laut tu, gelap molek alik laut. Oh, masa lagi setengah jam nak habis. Ha, oh, ginilah. Ah, game monsun kak, monsun kak, monsun, monsun. Memang betul-betul monsun ni. Gelap lemak ni, gelap lemak ni. Jai, oh, ni lah for lagi. Takak ni magai ikan yu wada. Ikan yu wada saudara musuh. Ha, oh, musuh tu. Ni cuaca pun makin gelap ni, nak hujan ni, nak mari pulak ni, nambah ni. Oh, gini lah sahabat. Oh, oh, lagu mana lah orang ngai laut ni, gelap molek tu. Ok, ni sesi timbaik. Sesi timba ikan tak siap lagi. Ha, sesi timba ikan. Ha, ni habis-habis dengan juga kita. Awak ingat aku kan? Jadi banyak ekor tadi lekat. Habis jadi. Oh, dah lekat lah ni. Okey, tamat sudah gini hari ni. Okey, kemo satu. Ikemo satu, ikemo satu tadi. Kayu bodoh. Lape kosong lape gerai. Oh, ikemo bodoh juara hari ni. Dan jadi ya. Ini. Oh, ikemo dua. Ikemo dua gu. Oh, 12 lebih ah. Nes mile. Ne gerai. Mesti kan? Masuk. Nombor tiga, ikemo bodoh lagi. Berat dia ni 48 gram. Nombor 4 ikan geru, ah ikan apa? Ikan yu bodoh lagi. Berat dia 479 gram. Nombor 5 yu bodoh lagi. 345 gram. Nombor 6 ikan duri, ah ya, ikan duri. Duri. Ha, duri puletai. Ha, nombor 6 dah. 1 2 3 4 5 6. Nombor 6. 295. Nombor 7 puletai juga. Baik.
Bawa lapai tiga. Bawa lapai ke duri. Bawa tujuh tiga. Ke tukar mus. Adui lagi ni. Ha, adui yang mus puluh. Lepas tu tukar duri. Tuk duri. Oh, oh tukar banyak tukar. Oh, ni lain tukar. Ni kaya kecil-kecil lah sahabat. Ni kaya duri, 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 duri. Boleh ni? Ada ni? Halu. Hmm. Duri, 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 duri. Tak sangka ikan you bodoh bernilai 20k sahabat. 20k ikan you bodoh. Berat 808 gram. Tahniah lah musuh. Teman kita jumpa temu ramah. Juara di mana juara dia? Eh mana musuh eh? Semua ni semua ni. Ah ni so. Ah ni sahabat ni orang juara dia. Ah ni juara. So, tahniah so. Ah ni juara dia. Dah terima kasih mi babal ada. Tak bakal. Ah. Tak sesi si orang interview dia. Oh. So, so ajak so. So. Ah, ini belo, belo. Boleh ngarah dua, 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 tiga aku. Alah, halus. Okey, sahabat. Kita jumpa lagi pada game dan episod akan datang. Bye.